Cars Cash YM. Murah, guys. Ini RM15 udah. Apa lagi brand ni? Sal lagi murah. OC. Brand famous ni. Dekat Diamond. Apa nak jadi macam siu. Jadi macam player Malaysia kan. Datang tu. Alright. Oren ada. Ni tu ada dah. Ada itu oren ni. Biru ni smart juga, masuk besar tu. Ini quality guys. Ini kapal. Kapal brand. Wih, gila tu. Alright guys. Diamond. Check it out.